Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik pada kali ini saya nak berkongsi berkenaan dengan analisis data iaitu ujian ANOVA lanjutan ataupun dikenali sebagai ANOVA post hoc test Apakah ianya ANOVA post hoc test? ANOVA post-hoc test ni adalah satu aa, kita akan lakukan bila mana kita telah setelah kita lakukan ujian ANOVA dan ia menunjukkan terdapat perbezaan signifikan dalam dia punya test iaitu kita dapat nilai P dia kurang daripada 0.05 jadi kita tahu bahawa ianya terdapat aa, ada perbezaan antara kumpulan dan yang keduanya adalah kita nak tahu aa, perbezaan antara kumpulan-kumpulan terlibat iaitu minimum dia 3 kumpulan sebagai contoh macam ni kita andai contoh mula-mula apa kita nak tahu markah ujian BM dan juga kita nak tengok perbezaan antara kelas so mula-mula kita akan buat ANOVA sahala kita tahu bahawa bila kita buat ANOVA sahala kita test rupa-rupanya bila signifikan dia dapat P dia kurang daripada 0.05 dan kita tahu bahawa ianya ada beza di antara uh, kelas adil, bestari, cekal dan juga damai tetapi kelas mana yang Paling baik di antara keempat-empat kelas. Jadi, kita lakukan ujian ANOVA lanjutan iaitu post-hoc test. Kita nak tahu antara Adil, Bestari, Cekai dan Dama ni mana yang lebih baik ataupun antara mereka tidak ada perbezaan antara mereka. Ha, kita tengok. Itulah lakukan. Kita nak lakukan post-hoc iaitu lanjutan. Ha, second tier kepada kita punya ujian ANOVA. Baik, ujian ANOVA lanjutan ni ataupun ANOVA post-hoc test ni dia ada banyak. Ini antaranya lah Bonferroni, Duncan New facial list dan sebagainya Cua, uh, yang biasanya yang biasa dilakukan oleh pengkaji biasanya kita akan guna tiga lah iaitu facial list significant different atau bukan sebagai LSD Scheffe method dan juga Turkey uh, Horner significant different test ha, ni cuma Ha, uh, ini yang biasanya ketiga-tiga ni tapi dalam uh, dalam video ni saya akan share berkenaan 2K HSD test kerana 2K HSD test ni antara uh, ujian yang yang memang digemari dan biasa digunakan kerana apa dan ianya uh, merupakan nak tahu perbezaan antara min kumpulan macam mana kita punya kita punya contoh macam saya berikan tadi antara uh, antara min di antara kelas empat kelas adil bestari cekal dan juga damai terhadap markah BM baik kita pergi kepada SPSS untuk kita nak tengok macam mana kita nak lakukan ujian post hoc tuki. Baik, ini adalah paparan untuk XPSS, maknanya ini adalah jantina. Macam sebelum ni saya pernah share berkenaan ANOVA sahala. Jadi, jantina ini ada kelas, terdapat empat kelas iaitu uh, adil, uh, cekat, adil, bestari, cekal dan juga damai. Ha, ada empat kelas dan juga kita ada markah BM, Bahasa Inggeris dan juga Sain. Sebelum kita lakukan ANOVA, kita nak tahu bahawa di antara BM, BI dan juga Sain ni, manakah antara mereka yang mempunyai perbezaan antar kelas. So, saya lakukan ketiga-tiganya. Mula-mula saya lakukan ANOVA sahala. So, kita pergi kepada Analyze. Ini adalah ANOVA sahala. Kita nak tahu mana antara mereka yang mempunyai perbezaan. Kita akan pergi pada Compare Mean kita pergi kepada one-way ANOVA so kita masukkan maknanya saya masukkan BM BM Bahasa Inggeris dan juga sign apa faktor terlibat so saya compare adalah kelas lah so kita tengok kat sini contrast pun tak perlu letak apa-apa post hoc pun tak apa kita jangan letak apa lagi post hoc jangan pilih mana-mana lagi option kita ambil descriptive dan kita continue dan kita terus pada ok <coughs> dekat sini Uh, kita akan dapat ini nah, output lah. Kita tengok ini deskriptif lah. Maknanya untuk markah BM, adil, bestari, cekal, damai, BI dan juga sign. Ini mean dia. Uh, mean bagi setiap kelas. Uh, untuk markah BM, BI dan juga sign. Ini berkenaan deskriptif. So kita tengok balik dia punya. Lepas tu kita tengok balik data ANOVA. Bila kita melihat pada ANOVA ni daripada BM, BI dan juga sign. Uh, yang mendapat signifikan P kurang daripada 0.05 adalah hanya markah BM sahaja. Untuk BI dia lebih pada P 0.05, untuk sign pun dia lebih pada P, -P, -P, -P 0.05. Jadi kita tahu bahawa BI dan juga sign tidak terdapat perbezaan antara signifikan di antara kelas-kelas yang terlibat. Tetapi bahasa Melayu ini terdapat perbezaan signifikan. Maknanya di antara adil Bestari, cekan dan damai ada perbezaan antara mereka keempat-empat kelas ni. So disebabkan ada perbezaan ini kita akan lakukan post hoc test ataupun ujian lanjutan anova untuk nak tahu di antara keempat-empat kelas ni mana lebih baik di antara mereka. Baik. So kita pergi terus kepada. kita akan lakukan dah tahu yang pertama kita dapat tahu bahawa anova sahala dah signifikan maknanya p kurang daripada 0.05 terdapat perbezaan signifikan so kita lakukan ujian anova post hoc. Kita akan lakukan Tukey so kita pergi balik analyze kita pergi pada compare mean kita pergi pada one way anova so sekarang ni yang hanya tinggal kita tinggalkan hanya bm saja bi dan juga sign kita keluarkan so maknanya yang mempunyai signifikan punya perbezaan so kita pergi kepada post hoc kita terus pilih kepada Tuki. Ada nah, dekat sini banyak lah. LSD, Bonferroni, Chef dan sebagainya. So, kita pilih. Saya pilih Tuki. So, saya pergi pada to continue. Saya pergi pada option. Saya terus tekan kepada descriptive. Saya pergi pada homogeneity of variant test. Nak tahu bahawa ini adalah salah satu cara kita nak tahu bahawa data ini adalah normal. Dan ianya sesuai untuk lakukan ANOVA. Dan last, yang ketiga adalah saya, laku, saya plot mean. Saya nak plot graph dia terhadap empat-empat kelas ni. So, saya pergi continue. Dan terus kepada... Okey, Baik, ini adalah berkenaan BM <coughs> Deskriptif data deskriptif tadi macam tadi Maknanya setiap kelas ada adil Setiap kelas ada min 84 untuk adil uh, 80.1 untuk bestari Cekal 76.6 Satu damai 75 Kita tengok secara uh, Dengan mata kasar kita bahawa terdapat perbezaan antara min Dan dengan menggunakan ANOVA pun dia mengatakan ada perbezaan antara kelas tetapi kelas mana yang punya yang paling baik di antara kelas lain baik seterusnya kita akan pergi pada yang kedua adalah test of homogeneity of variance macam saya kata tadi mana kat sini kita nak tahu bahawa dengan data ini baru kita tahu bahawa uh, BM ni sesuai untuk lakukan ANOVA kita tengok pada based on based on mean kita tengok pada significant sekiranya P dia significant lebih daripada 0.05 ia menunjukkan bahawa Uh, data ini sesuai untuk lakukan anova ataupun data ini adalah data normal bukan saja kalau kita kalau kita tak nak lakukan ujian normality kita boleh gunakan test of validity of variance mengatakan bahawa kalau p lebih daripada 0.05 data ini adalah data normal dan kita boleh lakukan ujian parametric baik seterusnya ini adalah data untuk ANOVA macam tadi data yang sama maknanya dia akan dapat 0 0 0.27 0.027 jadi p dia kurang daripada 0.05 dia ada perbezaan antara kelas so yang menjadi yang yang Uh, ilmu baru pada kali ini adalah berkenaan table yang bawah ini adalah post hoc test. Kita akan tengok multi comparison. <laughs> Baik, dekat sini dia akan membezakan antara keempat-empat kumpulan ataupun keempat-empat kelas dia punya mean. Maknanya Adil akan di compare dengan Bestari, Adil compare dengan Cekal, Adil compare dengan Damai. Ini Bestari compare balik dengan Adil, Bestari compare dengan Cekal dan Damai dan seterusnya. <laughs> Baik, kita tak perlu tengok lagi, kita terus tengok dekat sini. Maknanya kita tengok pada dekat kumpulan pertama ni adil sebagai main dia dia akan comparekan bestari cekanan damai dan kita tengok pada signifikan dia signifikan value di sini kita tengok dia sekiranya ok saya ulang balik sekiranya significant value ini kurang daripada 0.05 ah ha, jadi ianya ada perbezaan di antara kelas ok kat sini tengok kat sini adil bestari lebih tak ada beza mana adil dengan bestari tak ada beza markah dia Adil dan cekai, adil dan cekai lebih. Jadi, dia tak ada beza. Tetapi, kalau tengok kat sini, adil dan damai mempunyai perbezaan kerana signifikan P dia kurang daripada 0.05. Jadi, adil dan damai ni ada beza. Mana yang lebih baik? Kita akan tengok perbezaan min. Jadi, kat sini kita tengok sekali imbas. Ini dah ada beza. Maknanya, Adil Bestari ada cekal tak ada beza so tak perlu tengok apa-apa jadi tak ada beza antara kedua-duanya walaupun dia ada dia mempunyai perbezaan min jadi so, kita tengok pada adil dan damai dia ada beza sebab dia P dia kurang daripada 0.05 jadi kita tengok dia mean different maknanya kat sini kalau sini adalah 9 maknanya dia positif 9 maknanya adil tolak damai dia akan dapat 9 jadi adil ni lebih baik dengan damai sebanyak 9 mata itu lebih kurang kita bagi secara indirect lah jadi kalau kita tengok ni kat sini adil kelas adil lebih baik daripada damai berdasarkan pada markah BM. Okey, pada ini, kita tengok pada bestari pula. Bestari kita tengok kat ni sekali limbas. bestari adil tidak signifikan. Bestari cekal tak ada signifikan, bestari damai pun tak ada signifikan Maksudnya, bestari dengan kelas-kelas lain tidak ada perbezaan Seterusnya, cekal pun sama, dia tak ada beza antara adil, bestari dan juga damai Dia tak ada beza antara ketiga-tiga kelas, keempat-empat kelas bagi cekal Tetapi, damai macam tadi, dia ada beza dengan adil So, maknanya kat sini negatif, maknanya damai ni kurang 9 lah, berbanding dengan adil Secara generalnya kat sini adil dan damai ada beza tetapi antara bestari cekal tidak ada beza antara mereka baik kita akan tengok kat sini so, kalau kita tak nak tengok pada signifikan ni kan kalau kita tengok macam signifikan ni takut pening kepala sebab tengok cari mana P kurang 0.05 kita akan tengok daripada homogen homogenous subset dekat sini kita boleh tahu baru kat manakah uh, data yang kosong maknanya uh, dekat dalam table ni damai dengan adil dia, dia kosong dia punya data damai dan adil ni kosong jadi damai cekal dan bestari ni kat sini dia ada nilai dan dia lebih daripada 0.06 sorry lebih daripada 0.05 jadi dia tidak ada signifikan perbezaan antara mereka maknanya bestari cekal damai tak ada beza tetapi kalau adil dan damai dia ada beza di antara mereka ini adalah salah satu cara berbanding kalau kita tak nak tengok signifikan kita boleh tengok dekat sini pun sama dia punya maksud tetap sama baik kita tahu bahawa Adil lebih baik daripada damai dengan sembilan mata tetapi adil bestari cekal tidak ada beza bestari cekal dan damai pun tidak ada beza so kita tengok pada min plot bila kita tengok pada gambar min plot ini adalah markah untuk adil kita andaikan adalah 84 something markah untuk bestari walaupun dia lebih rendah daripada adil dan juga cekal ni lebih rendah daripada adil tetapi secara signifikan ataupun secara statistikal dia tidak ada beza antara mereka antara adil bestari dan juga cekal sama juga bestari, Cekal dan juga damai tidak ada beza antara mereka. Tetapi berdasarkan pada post hoc test menunjukkan bahawa adil dan juga damai ini mempunyai perbezaan antara kelas mereka iaitu dalam konteks dalam markah BM. Jadi kita tengok sekali bahawa adil ni pelajar dekat adil ni lebih pandai markah BM ni dalam konteks lah mata pelajaran BM ni berbanding dengan Aa, pelajar dalam kelas damai. Jadi kat sini itu gunanya post -hoc. post hoc digunakan untuk menentukan antara kelas yang terlibat. Kalau contoh ada lima kat sini ada empat kelas ataupun empat kumpulan. Kalau contoh ada lima ada enam dia boleh kita boleh bezakan antara ke lima enam kumpulan tersebut. Tetapi ianya kena pastikan bahawa Uh, ujian anova sehala yang kita lakukan sebelum kita lakukan post hoc itu mempunyai IP dia kurang daripada 0.05. Kalau selesai yang tu baru kita boleh lakukan post hoc test. Post hoc digunakan nak tahu di perbezaan antara kumpulan. Itu sahaja berkenaan ujian lanjutan anova ataupun post hoc test yang saya gunakan Tukey, Tukey HSD. HSD. So itu sahaja video berkenaan post hoc test. Uh, jangan lupa untuk subscribe channel Omar Didik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.